Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. Here we are again. Alhamdulillah kita semua dipanjangkan umur untuk kelas kita pada hari ini. Jadi, kita akan teruskan dalam tajuk module 6, Getting Around. Before that, please recite the doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa syur alayna min qaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana. Amin amin ya rabbal alamin. Okay, today I'm going to show you how to answer workbook page 52 and 53. Okay, I hope you ready your book. Okay, from workbook page 52. Find and write. Find and write. Okay, here I give you the screenshot from the page 62 textbook. So you need to find this word in here and write it down. For example, I give you here is motorbike. When you found it, you write it. Okay, then you find the other words and write under the picture. Okay. Word search is purposely to increase your vocabulary. Okay, tujuan untuk word search ni untuk menambahkan lagi awak punya vocab. Okay, supaya awak lebih tahu vocab awak. Vocab ni pembinaan kata lah, motorbike tu apa, comfortable tu apa dan cara ejaan dia. Itu tujuan find and write ni. Okay, jadi before we go to the next question, let's review what is the meaning of these words. Okay, motorbike. Okay, as you can see here is motorcycle. Wheel is tire. Taxi, taxi lah. Comfortable. Comfortable is selesa. Okay, comfortable is selesa. Exciting. What is exciting? From this picture, what can you say about exciting? Exciting is teruja. Okay, sangat teruja. Exciting ni is more than happy. Sangat-sangat teruja. Okay, itu exciting. Tourist. Tourist, pelancong. Slow. Kenapa ada gambar kura-kura kat sini? Slow adalah perlahan. Okay, slow ni maksudnya perlahan. So, ni saya nampak kat sini ada slow, comfortable, okay, apa lagi? Exciting, oh, easy peasy, okay? Jawab sendiri yang lain. Okay, next page. Still in page 52. But for next question is for number 2. You need to write sentence as in the example. Do you agree? Okay, dia suruh kita buat ayat berdasarkan perkataan-perkataan yang diberikan. Dia tanya awak, do you agree tu? Setuju tak dengan ayat tu? Okey, nanti tak payah jawab. Perkataan yang dia bagi adalah travel, gondola, slow. Okey, kalau awak dah jawab worksheet yang saya bagi dan awak dah baca cerita dalam buku teks, you know what is gondola is. Okey, apa dia gondola? Gondola ni sejenis boat yang dekat Itali yang panjang. Selalunya turis akan naik kat sana. Bersiar-siar dekat sungai Itali tu dan dia bergerak dengan perlahan. Dia bagi kita travel, gondola, slow. Macam mana kita nak buat ayat menggunakan tiga words yang dia bagi. So kat sini dah ada contoh dia. Travelling by gondola is slow. Okay. Mengembara dengan gondola adalah perlahan. Ayat ni present tense sebab ada ing dan is. Okay. Jadi perkataan yang diberi untuk verb. Yang pertama ni verb dia, tambah ing. Okay. Dan by ni kenapa kena letak by sebelum gondola? By ni maksudnya dengan. Okay. Tak boleh lah travelling gondola. Salah lah, kena ada kata hubungan dia kat sini. Kata hubungan dia kat sini adalah by. Adalah. Is adalah slow. Adalah perlahan. Jadi kita kena tambah dua tu. Tambah ing pada verb. Tambah by and tambah slow. Ada tiga benda yang awak kena tambah dalam word yang diberikan untuk melengkapkan ayat. Okay, now let's look at for number 2. Travel, plane, comfortable. Travel, mengembara. Plane,
kapal terbang, comfortable, selesa. So, macam mana kita nak buat ayat? Sama je macam tadi. Kita tambah ing pada verb dia. Jadilah travelling. Plane. Sebelum plane, kena letak by dulu. Kata hubung dia. Barulah kita letak plane. Travelling by plane. Comfortable. Sebelum comfortable, kena tambah satu lagi word iaitu is. Is comfortable. Barulah ayat tu lengkap. Okay. Number three. As before. You need to add ing. Okay. Tambah ing pada verb. Washing. TV. Ah, kat sini tak ada by. Sebab by ni kita letak bila ada kenderaan. TV bukan kenderaan. Okay. Kita nak cakap watching TV. Menonton TV. Ah, dia tak perlukan by tu kat situ. Watching TV. Boring. Ah, sebelum boring kena letak apa? Yes. Kena letak is dulu. Barulah ayat tu lengkap. So, for the rest, number 4 and number 5, please do it yourself. Easy. As before, just add on ing here. Playing guitar is exciting. Same goes to number 5. Plus ing, going. Going, school. Going school? You need to add something here. What is that? Yes, going to school is fun. Okay? Like that. Okay, for number 4 and number 5, please do it yourself. I give you the answer already. Just write it yourself. Okay, for question number 3, page 52. Number 3, read and complete. Okay, ada 4 perkataan yang bagi kita untuk diisikan dalam tempat kosong. Yang ni saya nak awak buat sendiri. Saya akan bagi contoh number 1 only. I always go to school. Yes, by bus. Okay, by bus. Number 2, riding, A gondola isn't very comfortable. Okay, riding, menunggang, menaiki, macam tu. Gondola taklah selesa sangat, macam tu. Apa yang kita nak tambah di sini? A tuk-tuk looks like a motorbike, three wheels. Tuk-tuk nampak macam motosikal, tiga tayar. Apa nak letak kat sini? People ride snowmobile, snow. Okay. Kita menunggang snowmobile. Snowmobile ni ada dalam buku teks tadi. Kan siapa dah baca buku teks. Dia tahu apa dia pakai. Kenderaan yang bernama snowmobile. Dalam worksheet lah. Worksheet saya bagi pun ada juga. Okay. Snow. Senang je. Ada tiga lagi jawapan yang perlu diisikan pada tiga tempat kosong. So that's for page 52. Now let's look at workbook page 53. Number 1, how much do they cost? Look and write. Okay, yang ni kita nak tulis, kita nak tukar daripada nombor jadi perkataan. Okay, for example, number 1 dia dah bagi jawapan. RM13.59. Tu agak aiskrim tu. Meski Robin kot mahal kan. RM13.59. So, in English, it's kita mulakan dengan it's 13. RM13. Sebelum titik ni, kalau titik ni kita anggap ringgit. Okay, titik dia tukar di ringgit. RM13 and bila nak masukkan sen ni kita kena guna and 59 sen. Okay, 59 tempat tak ada dash kat sini. Okay, kita look at number 2. RM287, 65 sen. 200, what is 100 in English? 100 in English is 100. So 200, 200. Like that. It's 200, 287. Macam mana kita nak tulis 87? 8, 8, 8, 7, 7. And 87. Tolong jangan lupa N. 287, bahasa Inggeris memang dia ada N bila menghubungkan ayat untuk ratus-ratus.
287, 288, memang kena ada and dekat situ. 287 titik kan? Berjumpa titik je kita tulis ringgit. Barulah kita akan masukkan sen. Sen dia berapa? 65 sen. 65, 65. And 65 sen. Okay, memang dia akan ada dua kali N. Tapi memang betul macam ni. Okay, ini yang untuk harga dekat depan. 287 ringgit and 65 sen. Okay, number 3. 355. 300, 300. 55, 55. Okay, macam mana? It's 355. Titik kan? Lepas 55. Titik kena tulis ringgit, sen, and 46 sen, 46 sen. Okay, number 4, 98, 98, titik ringgit. Okay, ada nampak makin senang kan? It's 98 ringgit, sen, 4 dengan 7, 4 dengan 7, and 47 sen. Okay, saya bagi jawapan sampai number 4 only. Please do it yourself for number 5 and number 6. Okay, macam mana? 30. Mulakan dengan its. 30 apa bahasa Inggeris? 30. 30. Okay, it's 30 titik ringgit. It's 30 ringgit and 54 sen. Okay, 30 ringgit and 54 cents. For number 6, it's 2 ringgit and 30 cent. Okay, 2 ringgit and 30 cent. Okay, that's for number 1, page 53. Let's look at number 2, page 53. Read and write. Okay. Ada 4 barang dalam gambar ni. Ada glove, tiket, popcorn and trainers. Okay, yang ni awak tak payah pun nak baca banyak-banyak sebenarnya. Sebab kita pun nak isi tempat kosong kat depan ni je. Nak lengkapkan soalan. Jadi, dot, the glove. There are 45 ringgit and 90 cents. Okay, jadi apa soalan dia kat sini? Dia tanya berapa harga glove lah. Sebab jawapan kat sini, dia cakap pasal harga kan? 45 ringgit, 90 sen kan? Jadi macam mana kita nak buat soalan dalam bahasa Inggeris? Yes, berapa dalam bahasa Inggeris apa? How much? How much? Bagus kalau ingat lagi. How much? How much the glove? Is that correct? No, that's a not complete sentence yet. You need to put something here. Okay. Kat sini kena letak is ataupun are. Tengok glove ni. Tengok perkataan glove ni. Ada S kan? Jadi is ke are? Yes, are. Itu baru complete. How much are the glove? Okay. Sebab glove ada dua. Jadi kita guna are. Same goes to number two. How much? Berapa? Is ke are tiket? Okay, tengok tiket ada berapa? Banyak ke satu? Yes, only one. So, is. How much is the ticket? So, number 3 and number 4. Sama macam number 1, number 2. Tengok popcorn ni dengan trainers. Okay. Suka saya nak ingatkan kat sini. Popcorn ni bukan A eh. Popcorn bukan A. Bila dia tak boleh dikira, kita akan gunakan is juga. How much is the popcorn? Sebab dia memang tak boleh kira. Jadi kita guna is. Trainers? Trainers? Alah, ada dua. Kan? Jadi tulis sendiri kat sini. Saya tak nak tulis kat sini. Awak boleh tulis sendiri. Okay, saya dah sebut jawapan. Just write it down. Okay, next. Page 53, number 2. Read and complete. Hello. Okay, kata si A. Ada dua orang perbualan dekat sini. A, B, A, B. So, A kata hello, B nak jawab apa? Bila orang kata hello, macam orang bagi salam.
Orang bagi assalamualaikum, kita pun jawab waalaikumsalam. Bila orang kata hello, kita pun balas hello. Yeah. Hello, can I help you? So, tulis kat situ. A pun kata balik, I like a ticket for Cyberjaya, please. Okay, I like a ticket for Cyberjaya, please. Saya nak tiket ke Cyberjaya. Okay, jadi apa yang B, A ni sambung lagi. Tapi B tu balas apa kat sini? It leave in 10 minutes. Apa lagi yang A cakap dekat sini? Membuatkan si B jawab, bas tu akan bergerak dalam 10 minit. Ha. Yang mana satu? Adakah dia cakap pasal harga? Adakah si A tu tanya bila bas tu bertolak? Ataupun here you go. Ha, yang mana yang sesuai dekat sini? I like a ticket for Cyberjaya, please. It's RM6.50. It leave in 10 minutes. Is that correct? Dia cakap pasal harga, dia tiba yang dia cakap pasal bergerak pukul 10 minit lagi. Salah lah kan? Jadi, kat sini apa yang dia cakap sebenarnya? I like a ticket for Cyberjaya, please. What time does the bus leave? Dia tanya, pukul berapa bus tu akan bergerak? Sebab tu yang si B ni jawab, it leave in 10 minutes. Okay, dia akan bergerak dalam masa 10 minit lagi. A pun tanya lagi, is the ticket expensive? Adakah harga tiket tu mahal? So, what is the answer? B jawab, no, it isn't. Dia pun masa kat sini boleh cakap harga berapa? Tak mahal pun harga tiket tu. Ya. Yeah. Ha, so, please find the answer. This one or this one? To put here. Ha, kan? Wow, that's cheap. Ha, A kata, wow, murah je. Okay, one ticket please. Okay, nak satu tiket. Dia kata macam tu. So, B pun cakap apa? Bye. Thank you. Bye. Okay, so kat sini senang je. Tinggal lagi dua je jawapan yang boleh kat dalam kotak kosong ni. Okay. That's all for today. Okay, that's all for today class. Thank you very much for playing the video and for answer the workbook. Please don't forget to send me your answer through my WhatsApp. Thank you. That's all for today. Stay safe and stay healthy. Bye-bye.